Shalom dan salam sejahtera dalam nama Yesus Kristus. Tolong buka ke Yohanes 6 ayat 24 hingga ayat 35. Yohanes 6 ayat 24 hingga ayat 35. Mari kita berdoa. Let the words of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable to Thee, O Lord, our God and our Redeemer. Amen. Sebelum kita lihat Yohanes 6, mari nak kongsi sesuatu yang telah berlaku dalam pelayanan padri. Ini telah berlaku beberapa tahun yang lalu lah. Satu hari ada seorang jemaah dia telefon, padri, boleh tolong berdoa untuk suami saya? Saya tanya apa yang telah berlaku? Suami saya sakit, dia telah masuk ward. Okey, saya akan pergi melawat dia. Siapa telah pergi untuk melawat dia? Bila saya masuk, nampak dia, dia pun senyum lah. Macam bunga matahari. Dia nampak pagi, dia senyum. Kata, suami saya pagi sakit. Sudah beberapa hari dia telah masuk ward. Saya tanya, semasa kami sembang lah sebelum pagi berdoa, saya tanya, saya boleh tanya sesuatu? Dah lama saya pagi tak nampak kamu dua di gereja. Dah lama, beberapa tahun lah saya tak nampak mereka di gereja. Dan dia jawab, sibuk lah pagi, sibuk. Tapi tak pernah nampak mereka di shopping complex lah. Beberapa kali saya nak jumpa mereka di shopping complex. Kita tolong datang ke gereja lah, Kita mesti berkumpul untuk memberi syukur, untuk menyembah Allah Bapa. Padri, kami janji, kami akan datang ke gereja selepas ini. Selepas suami saya keluar dari hospital lah, kami akan datang ke gereja. Puji Tuhan, sudah beberapa tahun dah sampai hari ini saya belum nampak mereka di gereja. Langsung tak nampak mereka di gereja. Janji palsu lah. Mungkin mereka boleh jadi ahli politik. Ini ahli politik, mereka janji tapi tak ditepati, kan? Ada ramai macam mereka. Mereka hanya akan cari Tuhan Yesus bila mereka dalam kesusahan. Bila mereka menghadapi masalah, baru mereka akan cari Tuhan. Mereka akan cari padri, tolong berdoa. Mereka akan minta kawan-kawan berdoa. Selepas masalah mereka diselesai, mereka akan lupa. Sampai masalah yang baru timbul, sampai mereka terlalu sibuk. Minggu lalu hari telah kongsi dari Yohanes 6. Kita telah lihat macam mana Yesus telah ambil 5 ketul roti, 2 ekor ikan. Dia telah bagi syukur untuk roti dan ikan. Itu satu kita mesti belajar lah.
kita mesti belajar untuk memberi syukur untuk makanan kita. Setiap kali ya, sebelum kita makan, kita mesti bagi syukur untuk Tuhan untuk makanan kita. Setelah ambil roti dan ikan, selepas dia memberi syukur, dia telah beri kepada 5,000 orang. Wah, mereka menampak itu satu mukjizat ya. 5 ketul roti, dalam bahasa English ya. 5 small barley loaves, 2 small fish. Budak lah yang bawa tu. Mungkin hanya untuk dia sajalah cukup. Untuk budak saja yang cukup. Tapi setelah ambil tu, setelah dia telah memberi syukur, dia telah memberi makanan untuk 5,000 orang. Mereka semua pun makan sampai kenyang. Wah, puji Tuhan, haleluya. Wah, mukjizat. Okay, mereka semua telah makan. Okay, ayat 22, tolong buka ke Yohanes. Jangan saja dengar. Jangan saja dengar. Tolong buka Alkitab. Tolong ambil Alkitab, buka ke Yohanes 6. Kita baca bersama. Okay? Keesokan harinya, orang ramai bermalam di seberang tasik. Sedar bahawa hanya ada sebuah perahu di sana. Mereka tahu bahawa para pengikut Yesus telah bertolak dengan perahu itu tanpa dia. Ayat 23. Kemudian beberapa buah perahu yang datang dari Tiberias berlabuh dekat tempat orang ramai makan roti setelah Yesus Tuhan mengucap syukur. Ayat 24. Tetapi apabila mereka tidak nampak Yesus maupun pengikut-pengikutnya di situ, mereka pun menaiki perahu-perahu itu, lalu pergi ke Kapernaum untuk mencari Yesus. Bila mereka ternampak Yesus, mereka pun cari. Mereka telah pergi naik perahu ke Kapernaum untuk mencari Yesus. Mengapa mereka cari Yesus? Untuk mendengar ajaran Yesus atau dengan tujuan yang lain? Kita baca ayat 26. Yesus menjawab, "Apa yang aku katakan ini benar. Kamu mencari aku bukan kerana kamu memahami maksud mukjizat yang aku lakukan, tetapi kerana kamu sudah makan sehingga kenyang." Yesus tahu apakah tujuan mereka cari dia. Bukan sebab mukjizat lah, maksud mukjizat, tapi sebab mereka dah makan kenyang. Macam cerita yang Pari kongsi lah. Mereka bukan cari Yesus untuk Yesus. Ya, wah, ini ya, kita cari Yesus lah, kita nak dengar lagi. Bukan, sebab mereka semalam dah makan, sekarang dah lapar lah. Itu kan biasa, bukan? Tak kisah apa yang kita makan lah. Pagi ini kamu boleh makan biskut atau nasi kandar. Tengah hari dah lapar lah. Di Malaysia kita makan setiap jam. Selalu pun kita makan. Sebab kita selalu lapar. Ini Malaysia lah. Ini ya makanannya. Selepas, wah, semalam kami dah makan. Sekenyang. Mari kita cari Yesus ya. Mungkin hari ini pun dia akan nak bagi kita makanan. Yesus kata ini tak baiklah. Kan macam tu lah. Kita pun dah seperti yang Pari kongsikan dalam cerita. Mereka hanya cari Yesus bila masuk ward. Dalam kesusahan, cari Yesus. Berdoa, dah sembuh, balik rumah, lupa. Sampai masuk ward sekali lagi ya. Atau menghadapi masalah yang baru.
Itu tak baik lah. Kalau kamu hanya cari Yesus untuk kehidupan ini, betul kita mesti cari Yesus. Yesus telah janji Dia akan memberkati kita dalam kehidupan ini. Dia akan memberi kita apa saja yang kita perlu dalam kehidupan ini. Kalau kita hanya cari Yesus untuk kehidupan ini, susah. Susah. Macam kita hanya gunakan Yesus sebagai satu alat. Tak boleh. Yesus bukan Santa Claus. Yesus bukan Santa Claus. Yesus adalah Tuhan kita. Itu yang Yesus kata di sini, ya. Janganlah berusaha untuk mendapat makanan yang boleh menjadi basi. Apa yang kita makan ini, dalam boleh jadi basi, ya. Seperti yang Pari kata, makan pagi, tengah ada lapar. Tetapi berusahalah untuk mendapat makanan yang boleh memberikan hidup sejati dan kekal. Itulah makanan yang akan diberikan oleh Anak Manusia kepada kamu, kerana Dia sudah dilantik oleh Allah Bapa. Dia berusahalah untuk mendapat makanan yang boleh memberikan hidup sejati dan kekal. Kalau kita hanya cari Tuhan untuk kehidupan ini, apa selepas kehidupan kita tamat, apa akan jadi kepada kita? Apakah tujuan kita dalam kehidupan ini? Hanya untuk kehidupan ini? Itu yang Yesus 2:35 ayat itu. Akulah roti yang memberikan hidup. Akulah roti yang memberikan hidup. Oleh itu kita mesti cari Yesus. Kita cari Yesus sebab Dialah roti yang memberikan hidup. Kita mesti membuka hati kita kepada Yesus. Kita mesti serahkan kehidupan kita dengan sepenuh 100% kepada Yesus. Dan bila kita buka hati dan beri kuasa kepada Yesus ke atas kehidupan kita, kehidupan ini akan dipenuh dengan maksud. The life will be filled with meaning. Dan bila Yesus ada dalam hati kita, tak kisah apa yang berlaku di luar, di sekeliling kita, kita akan dipenuhi dengan kedamaian, sukacita. Tak kisah apa yang saya ada untuk makanan. Kalau saya hanya ada satu ikan dan sedikit nasi pun, bila saya makan, saya pun rasa saya akan makan dengan hati yang gembira. Saya pernah. Saya ada melawat beberapa keluarga. Wah, bila mereka makan nasi dengan satu lauk saja. Tapi bila saja Pari nampak mereka selalu senyum. Mereka selalu gembira. Sebab mereka bukan hidup untuk kehidupan ini saja. Sebab mereka bukan cari makanan yang akan jadi basi. Sebab mereka bukan cari makanan untuk jasmani saja, tubuh mereka saja. Untuk mereka ada satu makanan yang lebih penting. Makanan rohani. Mereka selalu cari Yesus. Sebab mereka selalu baca firman Tuhan. Sebab Yesus telah menjadi roti yang dikata ni, roti untuk kehidupan mereka. Mereka tak kisah. Dalam hati mereka penuh dengan kegembiraan dan sukacita. Yang Yesus kata di sini, orang yang datang kepadaku tidak akan lapar, dan orang yang percaya kepada tidak akan dahaga selama-lamanya. Bila Yesus kita datang ke Yesus, dalam apa-apa keadaan, kita akan dipenuhi dengan kegembiraan, macam tak ada kekurangan. Ini sekarang kita ikut dunia lah.
Ada yang ramai ikut hidup kehidupan mereka macam duniawi. Mereka hanya cari Yesus untuk berkat, untuk makan yang akan jadi basi. Tapi kita mesti cari Tuhan Yesus untuk makanan yang kekal. Itu Yesus kata ni ya, akulah roti yang memberikan hidup. Akulah, I'm the bread of life. Orang yang datang kepadaku tidak akan lapar bila kita datang kepada Yesus. Kita baca firman Tuhan. Bila kita serahkan kehidupan kita dengan 100%. Itu yang paling kata, setiap minggu kita mesti datang ke gereja. Kita berkumpul dan menyembah Tuhan. Kita bagi syukur kepada Tuhan. Walaupun sekarang kita tak dapat sebab ada masalah COVID. Tapi bila masa yang lain, kita mesti bagi keutamaan untuk Yesus Kristus. Kita mesti datang ke gereja kita, dan setiap hari sekarang pun kita boleh buat di rumah masing-masing, baca firman Tuhan dan berdoa. Pada akan tamat dengan satu ayat, Matius 4:4. Yesus menjawab, di dalam Alkitab tertulis, manusia tidak dapat hidup dengan roti sahaja, tetapi juga dengan setiap kata yang difirmankan oleh Allah. Jangan hidup untuk ini ya roti saja ya. Ini perlulah kita mesti makan. Bukan paling kata tak payah makan, kita mesti makan. Tapi jangan hidup untuk makanan saja. Makanan akan jadi basi seperti Yesus kata. Kita mesti cari firman Tuhan, kehendak Tuhan. Dia kata ni ya, juga dengan setiap kata yang difirmankan oleh Allah. Kita perlu ikut, perlu firman Tuhan untuk kehidupan kita. Kalau kita nak hidup satu kehidupan yang sempurna dalam semasa sekarang, dan kalau kita nak hidup kehidupan yang kekal selepas kehidupan kita tamat di sini, hanya ada satu jalan saja. Itu adalah Yesus. Yesuslah satu-satu jalan untuk kehidupan yang kekal. Oleh itu, carilah Yesus setiap hari. Serahkan kehidupan kamu dengan sepenuh kepada kuasa Yesus, ke bawah kuasa Yesus Kristus. Minta Roh Kudus memimpini kamu. Dan saya janji, bukan saya janji, Alkitab yang janji, bila kita serahkan kehidupan kita dengan sepenuh, dan bila kita setia kepada Yesus, Dia akan memberi kita kehidupan yang sempurna. Di mana dia janji ya? Saya akan ulang. Orang yang datang kepadaku tidak akan lapar, dan orang yang percaya kepadaku tidak akan dahaga selama-lamanya. Oleh itu, saya minta kamu membaca firman Tuhan setiap hari. Jangan cari Tuhan Yesus hanya untuk makanan yang akan jadi basi. Cari Yesus untuk Yesus. We must seek Jesus for who He is. Dan dia akan jadi beri kita roti ya. Dan bila kita menerima dia, dialah roti yang kehidupan yang kekal. Kita akan hidup tanpa kekurangan. Kita akan hidup dengan kehidupan yang sempurna. Tuhan memberkati kamu. Nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin.